Apa yang lalu? Eh, awak tahu tak? Saya tengah penat lah. Saya tengah stres buat lagu. Awak sibuk nak call saya. Apa masalah hidup awak ni? Saya tak ada idea. Saya dah tak ada idea ni. Awak sibuk nak kacau saya. Awak ingat saya ni apa? Ha, nak layan awak 24 jam. Belau. Awak belah lah. Saya tak suka lah tengok muka awak. Benda penting nak layan.